Masa kini, keselamatan sosial semakin hari semakin merosot. Pernahkah anda berfikir bahawa mereka yang berhenti di tepi kenderaan anda mungkin berniat jahat? Mari kita tonton sedutan di bawah. Biasanya, kita selalu hentikan kereta untuk membeli barangan. Seringkali, kita akan meninggalkan beg tangan di dalam kereta disebabkan kecuaian kita. Kadangkala, apabila kita mengeluarkan wang dari bank, adakah anda sedari bahawa penyamun sedang menanti kemunculan anda? Kerugian harta benda memang perkara yang kecil. Adakalanya ia mungkin akan mengorbankan nyawa anda. Mungkin anda berfikir bahawa kejadian-kejadian tersebut tidak akan berlaku pada diri kita. Akan tetapi, apabila sahaja anda membaca surat khabar maupun mendengar buletin, tragedi masih sedang berlaku. Memangkah kita tidak ada cara untuk mencegah kejadian sedemikian daripada berlaku? Ada! Tint Master. Tint Master mempunyai banyak cawangan di Selangor dan Kuala Lumpur, iaitu Setapak, Ceras, Pucung, PJ, Kepong serta Kelang. Siri pencegah retakan serta penebat haba Rono yang diedar oleh Tint Master bukan sahaja berkualiti tinggi dan penebat haba yang baik, tetapi juga produk istimewa yang mempunyai kelulusan standard kerajaan. Rono. Mari kita lihat bagaimana Rono melindungi anda dan harta benda anda. Walaupun tingkap sudah pecah, filem cegah retakan masih lekat pada sepihan kaca. Penyamun tidak boleh menolak ke dalam dan pemandu kereta juga boleh dielakkan daripada tercedera oleh sepihan kaca tersebut. Hanya perlu membelanjakan lebih sedikit wang dan masa, anda boleh memberikan perlindungan tambahan kepada ahli keluarga anda. Tint Master, Rono, memberikan keselamatan dan ketenteraman. Tint Master, Rono, memberikan keselamatan dan ketenteraman.現今社會治安越來越差，
你有没有想过停在你身边的功劳使用者分分钟已经对你动了歪念呢？等我们看看以下的片段。一般上我们习惯停车买东西，由于时间匆忙，都会大意地将贵族物品、手袋、工时包留在车内。有时我们在银行提完钱之后，能否意识到匪徒可能已经在外面守株待兔呢？你想着一上车就可以安全离去？财物损失当然是少，有时甚至乎可能危及你的性命安全。可能你会觉得以上的事件不会那么巧发生在自己身上，但是每当你摊开报纸，类似的事件每日都还在发生。难道我们完全没办法防范类似的事件发生？有 Team Master。 Team Master 在雪龙区拥有多间分行，分别在 Starbucks、 Chalas、 Goodzone、 PJ、 Goodball 以及 Clan。剛才的車鏡被人爆了，現在我想找一種防爆鏡子。那你進來看看吧。由 Dean Master 所代理的 Ronlo 防爆隔熱系列，除了鏡子品質優越，隔熱度高，更加是符合政府標準準則的卓越產品。Ronlo， 等我們看看 Ronlo 怎樣保護你以及你的財物。窗就算碎了，防爆膜依然紧贴碎片，除了令匪徒不宜进入，车主亦可避免被玻璃碎片割伤。只需花多少少时间而金钱，你就可以令到你家人能够拥有多一层的保障。Team Master 所代理的 Ronlo 防爆隔热系列，让你安全又 Take Two。Team Master 所代理的 Ronlo 防爆隔熱系列，让你安全又 Take Two。